我们又要学五句，五句重要常用句。第一句，你们听，他们在说什么？他们在说什么？他们在说什么？意思是 maksudnya ialah mereka sedang cakap apa？他们在说什么？好，今天我们要学的第一个词汇是他们。他们，他们 ，D in 他，他你发那个 T 的时候呢，一定要送气。Bila kita sebut huruf T di situ, kita perlu sebut dengan berangin. 他们，他们 ，mereka， 他们 ，mereka， 他们 ，mereka。好，之前呢，我教过你们那个在。之前我跟你们解释的在 maksudnya ialah di。Sebelum ini, 在 yang kita belajar ialah di。在这里呢，我们学的在。在 di sini, yang kita belajar ialah sedang。在 sedang。在 sedang。Jadinya, 所以呢，我们已经学了两个不同意思的在。Kita dah belajar dua maksud yang berbeza untuk zai. Satu ialah sedang, lagi satu ialah di. Zai. Zai. 今天我们要学的第三个词汇是说 ,S-H-U-O, 说说说 maksudnya ialah cakap. 说他们在说什么？他们在说什么？他们在说什么 ？Mereka sedang cakap apa？ 今天的第二句是：你说什么？你说什么？你说什么？你说什么 ？Maksudnya ialah awak cakap apa？ 你说什么？你 ，anda。Ataupun awak, ni, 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 shenme, shenme, maksudnya ialah apa, shenme, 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 apa, ni shuo shenme, ni shuo shenme, ni shuo shenme, awak cakap apa?今天的第三句来听，你做了什么？你做了什么？你做了什么？awak dah buat apa？你做了什么？今天的第四个生词是做 ，zuo 做，记得 zuo 这个生词呢，很多人都会发错。Banyak orang dia bila nampak sebutan ZUO ni, dia biasa dia salah sebut. Ada yang sebut ZUO, ada yang sebut ZAU, okay, ada yang sebut apa-apalah. So, jadi untuk ejaan ZUO, ZUO maksudnya buat hati-hati eh. ZUO, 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 buat, ZUO, ZUO. Ni zuo le shenme?你做了什么？你做了什么？好，我答我不。好，今天的第四句，来你们听，我会做，我会做，我会做 ，saya akan buat， 我会做。好，今天的第五个生词呢，你们听，会 ，hui， 会，会。会，它有很多意思，其中呢，在这里呢 ，maksudnya ialah akan， 会，会 ，atau kadang orang akan guna 会 sebagai tahu， tahu yang melibatkan kemahiran， kadang orang cakap pandai， kadang orang cakap reti， so 会 ni maksud dia sangat banyak， tetapi dalam video ini yang kita belajar 会 ialah kena mengena dengan akan. Hui. Hui. Wo hui zuo. Wo hui zuo. Wo hui zuo. Saya
它干完，我会做。好，今天的最后一句呢，很简单，跟刚才的那个会，它的句子呢是差不多一样的。来，你们听，他们会做，他们会做，他们会做。Mereka akan buat, ataupun mereka boleh buat, ataupun mereka tahu buat. 他们会做，他们会做。